Manakala seramai 624 anggota polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak akan bertugas sepanjang PRK Dun Jepak berlangsung. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri, anggota PDRM telah bersedia bagi memastikan proses demokrasi tersebut berjalan dengan aman, selamat dan lancar. Tempoh penamaan calon, berkempen, kemenangan hari undi dan pasca pilihan raya, kita telah menyediakan kekuatan seramai 624 pegawai dan anggota yang ditugaskan daripada semua elemen yang ada di Sarawak ini, iaitu daripada pejabat di Kuching, kemudian daripada balai IPD berhampiran, daripada pasukan PGA, daripada pasukan unit udara dan daripada pasukan unit marine. Beliau berkata demikian semasa ditemui wartawan selepas hari penamaan calon PRK Dun Jepak di Dewan Suara Bintulu pada Sabtu. Dalam hari itu, Datuk Muhammad Azman mengingatkan warga awam agar tidak menyebar khabar angin mahupun maklumat yang tidak sahih berkaitan PRK ini. Sementara itu, beliau turut mengingatkan para calon yang bertanding agar membuat perbincangan dengan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Bintulu bagi meneruskan permohonan permit untuk berkempen sepanjang tempohnya pada 21 Oktober hingga 3 November depan.